Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan lima akan membentangkan tentang tugasan kami iaitu teori dan rekebentuk organisasi di mana kami telah memilih dua syarikat iaitu syarikat Dash Lady Milk Industries Berhad sebagai organisasi pengilangan dan juga JNT Express Malaysia sebagai organisasi perkhidmatan. Berikut merupakan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada lima orang iaitu Nurul Syazwani, Nur Atirah, Nur Fazira Asikin, Nurul Syah Indah dan saya, Nialia Ali Amira. Jadi saya akan serahkan kepada pembentang seterusnya untuk memulakan pembentangan kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan mulakan pembentangan ini dengan menerangkan latar belakang dua buah organisasi yang telah kami pilih, iaitu Dutch Lady dan JNT Express. Dutch Lady merupakan anak syarikat Royal Friesland Campina dari Belanda yang telah ditubuhkan di Malaysia pada tahun 1963. Syarikat ini terkenal dengan pengeluaran susu UHT, susu pekat, susu tepung dan yogurt menggunakan teknologi moden di kilangnya yang terletak di Petaling Jaya. Visi syarikat ini adalah Nourishing by Nature iaitu menyokong kesihatan masyarakat melalui pemakanan yang berkhasiat. Dash Lady juga melaksanakan program Dairy Development Program DDP untuk membantu penternak tempatan Fokus utama syarikat ini ialah kepada kelestarian termasuk pengurangan karbon dan pendidikan pemakanan serta strategi gabungan antara pasaran global dan pemahaman tempatan. Seterusnya, bagi syarikat J&T Express pula, ia mula beroperasi di Malaysia pada tahun 2018 dan diasaskan di Indonesia pada tahun 2015. Syarikat ini menyediakan perkhidmatan penghantaran domestik dan antarabangsa dan dikenali luas dalam sektor e-dagang seperti Shopee dan Lazada. J&T Express menggunakan teknologi pintar seperti sistem penjejakan masa nyata dan aplikasi mudah alih. Ia kini beroperasi di lebih 10 buah negara termasuk Singapura, Vietnam, United Arab Emirates dan China. Pelanggan utama mereka terdiri daripada perusahaan kecil dan sederhana seperti corporate. Misi syarikat ini adalah untuk menjadi penyedia logistik pintar bertaraf dunia dengan memberi fokus kepada inovasi dan kepuasan pelanggan. Seterusnya, saya akan sambung dengan bahagian rekabentuk organisasi. Setiap organisasi besar yang berjaya semestinya mempunyai sistem pengurusan yang tersusun dan berkesan. Ini dirujuk sebagai rekabentuk organisasi iaitu bagaimana organisasi disusun dari segi struktur kerja, pembahagian kuasa dan komunikasi dalam mereka bentuk organisasi, terdapat dua aspek utama yang perlu kita tumpukan iaitu dimensi struktur dan faktor contingency. Bagi Dutch Lady, dari sudut dimensi struktur, syarikat ini menggunakan formalisasi yang tinggi, contohnya dalam kawalan kualiti dan keselamatan makanan. Ia juga mengamalkan pengkhususan kerja yang tinggi dalam bahagian R&D dan pengeluaran. Strukturnya adalah berhierarki di mana keputusan utama dibuat oleh ibu pejabat di Belanda dan kompleksiti juga tinggi kerana syarikat ini menghasilkan pelbagai jenis produk seperti susu, yogurt dan sebagainya. Keputusan strategi adalah agak berpusat namun pelaksanaan dilakukan oleh pihak tempatan. Bagi faktor kontingensi, Dash Lady mempunyai saiz organisasi yang besar dan menggunakan teknologi automasi. Persekitarannya kitarannya agak stabil tetapi mereka masih perlu menyesuaikan diri dengan tren pemakanan sihat. Strategi mereka fokus kepada produk berkhasiat dan budaya kerja mereka diamalkan adalah profesional dan sangat menitikberatkan pematuhan dan kualiti. Untuk JNT Express pula dari sudut dimensi struktur syarikat ini menggunakan formalisasi sederhana ke tinggi contohnya melalui SOP dalam sistem penghantaran mereka juga sangat mengkhususkan peranan dalam bidang IT sokongan pelanggan dan penghantaran akhir atau last mile delivery strukturnya jelas dan berhierarki dari rider ke penyelia hingga ke HQ kompleksiti sangat tinggi kerana mereka beroperasi di seluruh negara dalam sistem IT yang kompleks Namun, serutu ini adalah sebahagian terpusat kerana strategi dari HQ tetapi operasi harian dikendalikan oleh pusat daerah. Dari segi faktor kontingensi, JNT adalah syarikat yang sangat besar dan menggunakan teknologi yang canggih seperti sistem pengesanan masa nyata. Mereka beroperasi dalam persekitaran yang sangat dinamik, terutamanya dalam industri e-dagang. Strategi mereka menumpukan kepada kos rendah dan kelajuan penghantaran. Budaya kerja mereka pula sangatlah pantas dan berasaskan prestasi serta menitik beratkan kepuasan pelanggan. Seterusnya, dalam dunia nyata perniagaan yang sangat kompetitif pada hari ini, reka bentuk organisasi perlulah selari dengan reka bentuk strategi syarikat. Dua model utama yang boleh kita gunakan adalah model Porter dan model Mice and Snow. Model Porter membahagikan strategi kepada tiga iaitu kepimpinan kos, perbezaan dan fokus. Manakala, model Mice and Snow membahagikan organisasi kepada empat bahagian iaitu Perspector, Defender, Analyzer dan Reactor. Untuk JNT Express, mereka jelas menggunakan strategi kepimpinan kos di mana mereka menawarkan perkhidmatan penghantaran dengan harga yang rendah melalui operasi berskala besar dan menggunakan teknologi automasi yang cekap seperti sistem penjejakan masa nyata. Mereka juga mempunyai ribuan rider yang menjadi kos setiap penghantaran lebih rendah. Manakala, bagi Dutch Lady, strategi mereka adalah berbeza iaitu memfokuskan kepada nilai tambah produk seperti kualiti, khasiat dan inovasi dalam produk tenusu. Struktur mereka menyokong strategi ini melalui pengkhususkan dalam R&D, pemasaran dan kawalan kualiti yang tinggi. Berdasarkan model Mars and Snow pula, Dash Lady boleh dikategorikan sebagai defender. Mereka menumpukan kepada kestabilan dan kecekapan dalam pasaran sedia ada, mengekalkan struktur organisasi yang formal dan mematuhi pewa yang ketat dalam pengeluaran produk makanan. Sementara itu, JNT Express lebih sesuai dikategorikan sebagai analyzer ini kerana mereka menggabungkan elemen defender iaitu operasi harian yang cekap dan SOP yang tersusun dengan elemen Perspektif seperti penerokaan teknologi baharu dan pasaran idam. Struktur mereka juga separa terpusat iaitu HQ tetapkan strategi manakala pusat daerah kendalikan operasi harian. Seterusnya, saya akan menerangkan struktur organisasi bagi kedua-dua syarikat. Dash menggunakan struktur fungsional di mana organisasi disusun mengikut fungsi utama seperti pengeluaran, pemasaran, kewangan dan sumber manusia. Struktur ini sangat sesuai untuk operasi berasaskan penghilangan seperti dah jadi, kerana ia menekankan kepada pengkhususan tugas, menjadikan proses lebih cekap dan kawalan terhadap operasi harian lebih ketat. Sebagai contoh, Jabatan Pengeluaran hanya memberi tumpuan kepada proses pembuatan produk tenusu maikala Jabatan Pemasaran pula memberi fokus kepada strategi jualan dan jenama sahaja. Manakala CNT Express pula menggunakan struktur divisional yang disusun berdasarkan zon geografi seperti zon utara, selatan, timur serta Sabah dan Sarawak. Setiap zon mempunyai pengurus operasi dan pasukan tersendiri untuk memastikan pengurusan lebih tersusun dan efisien. Struktur ini juga disokong oleh jabatan pusat seperti teknologi maklumat, kewangan dan sumber manusia di peringkat kebangsaan ia memberi kelebihan kepada JNT untuk menyesuaikan operasi mereka dengan keperluan pelanggan di setiap kawasan sekaligus meningkatkan kecekapan logistik dan respons yang lebih pantas. Untuk persekitaran organisasi, Dasledi ialah syarikat tunusu yang beroperasi dalam persekitaran yang dipengaruhi oleh kuasa beli, pengguna dan tahap kesedaran pemakanan yang sihat. Uh, syarikat ini juga mematuhi standar keselamatan makanan seperti HACCP dan Uh, mesti bagi memastikan kualiti produknya terjamin. Selain itu juga Dairy berdepan dengan persaingan sengit daripada syarikat besar seperti Nestle dan Marigold. Budaya organisasinya pula uh, menekankan aspek kualiti, inovasi dan keselamatan produk sebagai keutamaan. Yang untuk JNT pula, Malaysia merupakan uh, syarikat Korea yang semakin berkembang pesat hasil daripada pertumbuhan sektor e-dagang di negara ini. Mereka juga menggunakan sistem penjejakan masa nyata dan aplikasi mudah alih untuk meningkatkan keberkesan, keberkesanan perkhidmatan. Walaupun begitu, uh, mereka juga berdepan saingan daripada syarikat seperti Pos Laju, um, Ninja Van dan Shopee Express. Fokus utama JNT ialah untuk mengekalkan kepatasan, kecekapan dan kepuasa pelanggan dalam setiap perhantaran. Hubungan antara organisasi Bagi Dash Lady, syarikat ini mempunyai hubungan rapat dengan ladang tunusut tempatan dan antarabangsa untuk mendapatkan susu segar yang berkualiti dan stabil. Selain itu, mereka juga bekerjasama dengan pembekal bahan pembukusan dan bahan tambahan makanan untuk memastikan produk yang dihasilkan mematuhi piawaian yang ditetapkan. Hubungan dengan agensi kerajaan seperti Kementerian Kesihatan Malaysia dan Jabatan Standard Malaysia juga sangat penting untuk mematuhi peraturan keselamatan makanan serta mendapatkan persediaan halal. Semua hubungan ini membantu membina keyakinan pengguna terhadap produk Dutch Lady. Manakala, bagi JNT Express pula, mereka mempunyai hubungan strategik dengan pelbagai platform e-dagang seperti Shopee, Lazada dan TikTok Shop untuk memudahkan proses penghantaran bungkusan kepada pelanggan. Selain itu, JNT bekerjasama dengan penyedia teknologi bagi membangunkan sistem IT dan automasi untuk operasi yang lebih efisien. Mereka juga ada rangkaian hubungan dengan ejen logistik tempatan, syarikat pihak ketiga dan pengurus wilayah untuk memperluas liputan perkhidmatan di seluruh negara. Hubungan dengan APKP dan Jabatan Kastam juga penting untuk memastikan penghantaran rentas sepadan berjalan lancar dan mematuhi undang-undang. Seterusnya, persekitaran antarabangsa melibatkan faktor-faktor seperti ekonomi global, kadar pertukaran mata wang, konflik politik dan tren pengguna antarabangsa. Faktor-faktor ini secara langsung mempengaruhi strategi dan operasi syarikat yang beroperasi di peringkat global. Dash Lady sebagai pengeluar produk tenusu bergantung kepada bahan mentah import seperti susu segar dan susu tepung. Turun naik nilai mata wang asing boleh meningkatkan kos pengeluaran. Selain itu, syarikat ini perlu patuh kepada pelbagai piawaian antarabangsa seperti keselamatan makanan, pelabelan produk dan persijilan halal jika ingin menembusi pasaran luar negara. Selain cabaran logistik dan kos, Dutch Lady juga perlu menyesuaikan produknya dengan trend global yang kini lebih cenderung kepada pemakanan sihat. Contohnya, produk rendah gula dan berasaskan bahan semula jadi. Mereka juga perlu bersaing dengan jenama antarabangsa besar seperti Nestle, jadi pelaburan dalam R&D dan pemasaran global amat penting. ZNT Express pula ialah syarikat logistik yang beroperasi di beberapa negara Asia Tenggara. Syarikat ini terdedah kepada pelbagai isu seperti perbezaan undang-undang logistik, cukai import eksport serta risiko seperti kelewatan kastam dan bencana alam. Bagi memastikan penghantaran kekal efisien, ZNT perlu melabur dalam teknologi seperti AI, automasi gudang dan sistem penjejakan masa nyata. Okey, baiklah. Seterusnya untuk bahagian teknologi, aa, seperti yang kita tahu, untuk syarikat Dash Lady, aa, lebih kepada teknologi pengilangan kerana mereka merupakan syarikat pemprosesan serta pengeluaran produk tenusu. Jadi, aa, selepas memindahkan syarikat syarikat pengilangan utama mereka daripada Petaling Jaya kepada Negeri Sembilan, mereka menaik taraf segala teknologi yang digunakan kepada teknologi yang lebih canggih seperti IoT 4.0. Jadi, aa, segala mesin ataupun peralatan yang digunakan untuk aa, proses pem untuk pemprosesan produk tenusu mereka dinaik taraf supaya uh, untuk memastikan produk tenusu yang mereka hasilkan itu lebih berkualiti tinggi tahan lama dan juga selamat untuk digunakan oleh semua pelanggan. Okey, jadi untuk teknologi seterusnya iaitu teknologi perkhidmatan seperti syarikat yang kami pilih iaitu JNT Express. Jadi oleh kerana JNT Express JNT Express ini merupakan sebuah syarikat penghantaran barang Uh, jadi, mereka lebih menumpukan kepada teknologi jenis digital dan juga maya di mana uh, teknologi seperti ini membantu mereka untuk kekal berkomunikasi dan berhubung dengan pelanggan secara dalam talian sahaja. Jadi, tidak perlu ada uh, sesi bersemuka secara fizikal untuk menjalankan uh, operasi perniagaan mereka. Uh, seperti contoh teknologi yang digunakan adalah aplikasi Smart Courier, uh, sistem pengesanan masa, sistem sokongan pelanggan 24 jam dan sebagainya. Jadi sistem-sistem teknologi ini membantu mereka untuk terus mengemas kini uh, proses pekerjaan ataupun penghantaran barang itu uh, terus kepada para pelanggan. Jadi para pelanggan uh, tahu ataupun sedia tahu di mana barang mereka, bagaimana uh, pergerakan barang mereka dari masa ke semasa. Jadi Uh, teknologi ini juga membantu meningkatkan jaminan serta kepercayaan pelanggan terhadap perkhidmatan mereka. Seterusnya, kita lihat kepada Dash Ready. Dash Lady mengamalkan budaya organisasi yang berteraskan profesionalisme, integriti dan tanggungjawab sosial. Syarikat ini juga menerapkan nilai korporat global daripada syarikat induknya iaitu Friesland Campina Antara nilai tersebut termasuk kerjasama antara jabatan serta keseimbangan antara keuntungan dan kesejahteraan masyarakat. Mereka memberi fokus kepada dua aspek utama iaitu piawaian keselamatan makanan dan kualiti latihan dan pembangunan kejaya pekerja. Selain itu, Dasavi juga sangat aktif dalam aktiviti CSR dan kempen kesedaran pemakanan kepada masyarakat. Seterusnya, kita beralih kepada CNT Express. CNT Express pula mempunyai budaya organisasi yang lebih dinamik dan berorientasikan prestasi. Budaya mereka sangat menekankan aspek teknologi serta kecekapan operasi. Antara nilai penting yang diketengahkan ialah kepantasan dalam perkhidmatan, inovasi digital dan kepuasan pelanggan. Mereka juga menggalakkan budaya kerja yang kompetitif dan berfokus kepada pencapaian matlamat sahaja. Pekerja JNT juga didorong untuk cepat menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi dan persekitaran e-dagang. Syarikat ini turut menyediakan latihan serta insentif uh, kepada pekerja untuk membina kesetiaan dalam kalangan mereka. Kesimpulannya, kedua-dua syarikat ini menekankan budaya organisasi yang kuat tetapi dengan pendekatan berbeza mengikut industri Dash lebih kepada kesejahteraan dan tanggungjawab sosial Manakala JNT Express lebih fokus pada kecekapan dan teknologi semasa. Seterusnya, bagi inovasi dan perubahan, kita akan mulakan dengan Dash Lady. Sebagai peneraju industri tenusu di Malaysia, Dash Lady memberi fokus kepada penghasilan produk yang lebih sihat seperti susu rendah lemak tanpa gula tambahan dan diperkaya dengan nutrien penting. Selain itu, mereka juga telah membina kilang baharu berteknologi tinggi di Bandar Enstek Negeri Sembilan yang menggunakan teknologi industri 4.0. Kilang ini dilengkapi sistem automasi dan kawalan pintar bagi meningkatkan kecekapan dan kelestarian operasi. Dari segi pemasaran, Dashlady turut memanfaatkan platform digital seperti media sosial untuk menjalankan kempen kesihatan serta membina hubungan yang lebih rapat dengan pengguna antaranya melalui program Drink More Be Strong. Seterusnya, kita lihat pula kepada J&T Express Malaysia yang merupakan syarikat logistik yang berkembang pesat di Asia Tenggara. Mereka melabur dalam sistem automasi untuk pusat penyisihan bungkusan serta menggunakan kecerdasan buatan AI dan data besar untuk mengoptimumkan laluan perhantaran. Perkara ini bukan sahaja menjimatkan kos dan masa tetapi juga mengurangkan pelepasan karbon. Dalam aspek kelestarian, JNT menggunakan kenderaan elektrik dan mengamalkan pembungkusan yang baik. Mereka juga memperluaskan operasi ke negara-negara jiran dan menjalin kerjasama dengan rakan strategik untuk menyesuaikan operasi mengikut pasaran tempatan. Sepulanya, kedua-dua syarikat ini menunjukkan bahawa inovasi dan perubahan adalah penting untuk mengekalkan daya saing dalam dunia perniagaan moden. Mereka bukan sahaja menumpukan kepada keuntungan tetapi juga memberi penekanan terhadap teknologi, kelestarian dan juga kepuasan pelanggan. Sebagai rumusan, kita dapat lihat bahawa struktur dan reka bentuk organisasi memainkan peranan penting dalam menentukan keberkesanan operasi dan daya saing sebuah syarikat. Dalam kes Dutch Lady, mereka menggunakan struktur fungsional dengan tahap formalisasi dan pengkhususan yang tinggi. Ini membolehkan mereka fokus kepada kualiti produk, inovasi serta pematuhan piawaian antarabangsa. Sementara itu, GMT Express menggunakan struktur divisional mengikut zon geografi yang sesuai untuk industri logistik berskala besar. Mereka mengamalkan struktur separa terpusat di mana HQ menetapkan strategi tetapi pusat daerah mempunyai kuasa untuk menyusahkan operasi mengikut keperluan tempatan. Kedua-dua syarikat menggunakan teknologi automasi dan pengkhususan kerja dengan kekal efisien. Keduduh syarikat menggunakan teknologi automasi. Keduduh syarikat menggunakan Keduduh syarikat menggunakan teknologi automasi dan pengkhususan kerja untuk kekal efisien dan responsif dengan reka bentuk organisasi yang sesuai. Kedua-dua syarikat menggunakan teknologi automasi dan pengkhususan kerja untuk kekal efisien dan responsif dengan mereka bentuk organisasi yang sesuai dengan strategi dan industri masing-masing, mereka berjaya mengekalkan kedudukan sebagai peneraju pasaran dalam bidang mereka. Sekian, terima kasih.